Ultra kill. Grand kill. Excellent. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Babi belakangku. Back. Double kill. Ultra kill. Grenade. Didn't do it. Lah bodoh. Simak ah budak ni ni dia sampah ke pun 2829. Mati. Ni bodoh. Babi je. Jep. Aku dah buat dah. Headshot. Lag babi. Double kill. Betul. Headshot. Tak kena babi. Babi. Team victorious. Mati 3 jadi mati 12. What?
Belum ada. Kurang. Bikin mil tadi. Jauh. Headshot. Jauh dulu diam kau. Video. Lag. Lemat. Tak tu nih babi. Babi. Masa stop. Yo. Headshot. Babi. Tidak babi. Mati lah. Babi ke belakang aku. Mati je lah bodoh. Duit lagi. Double kill. Headshot. Ultra kill. Sebab gila ni. Halo, assalamualaikum. Salam. Siapa di sana? Hahaha. Dengar aku. Dengar. Kau buat live ke? Tak. Hah? Tak. Ah ke tak? Tak. Tidak.